Salam sejahtera. Terima kasih kerana menonton channel ini. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, mohon bantuan anda tekan butang subscribe, share video ini supaya dapat membantu channel ini lebih bangun dan bangkit. Tak mahu pisang berbuah dah kali, pas gua musang harap tanding nenggiring. Netizen dan para penganalisis politik mula mengesan berlaku sudah perebutan kerusi antara PAS dan Parti Bersatu. Selepas kepimpinan Bersatu gagal mengawal ahli-ahli parlimennya daripada terus menyokong Anwar Ibrahim, mula timbul spekulasi menunjukkan bahawa PAS mula hilang kepercayaan terhadap kepimpinan Muhyiddin Yassin, kepimpinan daripada Parti Bersatu. Ditambah pula sebenarnya dalam perikatan nasional kuasa sebenar terletak pada PAS kerana PAS sebenarnya yang paling memiliki banyak kerusi. Patutnya pengerusi perikatan nasional harus diketuai oleh PAS. WIP pembangkang juga patut diketuai oleh PAS. Tetapi semuanya telah pun diambil, diberikan kepada parti bersatu yang telah dilihat mula hilang kawalan terhadap ahli-ahli parlimennya sendiri ditambah lagi dengan beberapa isu lain yang juga kini mewarnai politik Malaysia termasuklah spekulasi kononnya PAS nak masuk kerajaan perpaduan setelah perkara-perkara itu mula menjadi panas dan tular nampaknya PAS sudah menjadi takut apabila dia kata tak mahu pisang berbuah dah kali. Jadi PAS Gua Musang harap tanding nengkiring. Maksud tak mahu pisang berbuah dah kali ini ialah PAS tidak mahu lagi dan tidak rela lagi melihat kerusi yang dimenangi Parti Bersatu menggunakan logo Parti PAS boleh Uh, mengkhianati perikatan nasional jadi mereka tak mahu lagi itu berlaku Pas Gua Musang berharap calonnya diberi laluan bertanding PRK Dun Nenggiri dengan alasan. Kebimbangan pengundi episod peralihan sekongan berulang jika wakil rakyat bersatu diletakkan. Yang dipertuanya Azman Ahmad mendakwa Tindakan Muhammad Azizi Abu Naim dari bersatu berpaling tada selepas menang memberikan kesan di kalangan pengundi di kerusi terletak di bawah Parlimen Gua Musang berkenan. Parlimen itu turut diwakili Azizi yang kini menunggu keputusan Speaker Parlimen Johari Abdul sama ada beliau perlu mengusungkannya atau sebaliknya susulan notis dikemukakan bersatu pada 20 Jun lalu Akibat tindakan itu pengundi rasa ragu-ragu Mereka yakin dengan wakil PAS berbanding segelintir dari bersatu Yang terbukti ada melompat Azizi Ali Soekongan Jadi mereka bimbang berulang di Nenggiri Bagaimanapun saya tak kata semua kira rakyat bersatu kaki lompat. Ada ramai yang bagus kata Azman kepada FMT. Ha, memang betul dalam parti bersatu tu semuanya daripada isu kaki lompat. Muhyiddin sendiri pun daripada uh, parti AMNO. Azmin Ali uh, paling sah lah orang yang terlalu lompat parti daripada PKR mengkhianati parti PKR dan menyertai bersatu. Azman menyerahkan perkara itu kepada pemimpin parti dan tidak akan memboikot jika bersatu kakal bertanding di kerusi terbabit. Jumat lalu, Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin berkata, Bersatu bersedia meletakkan calon Perikatan Nasional di kerusi terbabit yang dirampas BN pada PRN Ogos lalu. Azizi yang bertanding di bawah logo PAS ketika itu menewaskan Abdul Aziz Yusuf dari BN dengan majoriti hanya 810 undi. Dewan Undangan Negeri Kelantan mengumumkan kekosongan luar jangka kerusi itu berkuat kuasa 19 Jun lalu selepas bersatu menyerahkan notis pelucutan keahlian Azizi. Wakil rakyat penggal pertama itu antara tujuh ahli parlimen dan adun bersatu mengalihkan sokongan kepada Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Bye bye. Salam sejahtera. Mulanya mahu malukan kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim. Mulanya nak malukan kerajaan Pulau Pinang. Tapi akhirnya perkara itu telah memalukan diri sendiri. Cuba ajar itik berenang, rupa-rupanya sendiri tak pernah berenang. Cuba nak malukan orang, se rupa-rupanya sendiri malukan diri sendiri. Nak tuding orang lain, rupa-rupanya ada empat jari, tiga jari lagi menuding diri sendiri. Ini semua berkait dengan isu air, yang mana Tuan Ibrahim Tuan Man cuba menemplak Kerajaan Persekutuan Kerajaan Negeri Pulau Pinang Namun ini jawapan Rafizi yang paling padu yang pastinya memalukan diri sendiri Tuan Ibrahim Apa Tuan Ibrahim buat masa jadi Menteri itu suara Rafizi terhadap Tuan Ibrahim Ketika Perikatan Nasional Rancak menghentam Kerajaan Persekutuan dengan isu air sebagai naratif kempennya, Timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli tampil memulangkan paku buah keras kepada rakan sejawatnya daripada PAS, Tuan Ibrahim Tuan Man. Menteri Ekonomi itu membalas serangan pembangkang berkaitan isu bekalan air di Sungai Bakap dengan mempersoalkan Mengapa timbalan presiden PAS itu mengabaikan masalah itu ketika menjadi menteri air dan alam sekitar ketika perikatan nasional mentadbir negara selama 33 bulan. Cuba kita tanya yang menjadi menteri air dulu tu siapa? Anda jawablah sendiri. Jawabannya Tuan Ibrahim Tuan Man. Bukan Pakatan Harapan, bukan juga Barisan Nasional bukan kita daripada kerajaan madani menteri air ini tuan ibrahim tuan man jadi kalau kita tahu yang sungai bakap ini yang dijadikan isu suruh lawan kerajaan kerana calon kita kononnya masalah air tak diselesaikan itu masalah engkau lah dulu kau menteri air kata rafizi menemplak tuan ibrahim tuan man sebab sekarang kita tahu seperti diumumkan berkali-kali masalah air di Sungai Bakap sahaja. Ini masalah utara semenanjung. Sebab air bukan saja soal pipe. Masalahnya sumber air dah tak ada. Orang makin bertambah, kilang makin banyak. Apabila orang makin banyak, sungai sebanyak itu sahaja, kata Rafizi lagi. Mana ada sungai pandai beranak? semakin lama semakin cetek dan mendap memanglah kebiasaannya mana-mana kalau orang semakin ramai sungai makin cetek air kurang tambah pula cuaca sekarang semakin panas kata Rafizi jadi isunya semasa kita jadi pembangkang memang kita tak tahu bukan kerja aku semasa itu kita duduk kejar segala yang rasuah semua ni yang bertanggungjawab merancang dan yang ada maklumat adalah tuan Ibrahim tuan Man kata Rafizi. Kamu tahu bahawa Pulau Pinang tak cukup air. Kamu tahu Perak Utara tak cukup sumber air. Kamu ada kuasa. Apa kamu buat semasa jadi menteri air soalnya ketika berceramah di Kampung Padang Lalang simpang 4 malam tadi hadir calon Pakatan Harapan Johari Arifin, NEP Presiden PKR Nurul Izzah Anwar, Setiausaha Agung PKR Saifuddin Nasution Ismail dan Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Khun Yew. Untuk rekod pada Julai lalu, kerajaan dilaporkan bersetuju menyalurkan peruntukan bagi projek penyaluran air di Sungai Perak ke Empangan Bukit Merah yang sebahagiannya akan digunakan untuk pembekalan air terawat ke Pulau Pinang. Ia akan disalurkan melalui projek pembangunan Taman Perindustrian Hijau Bersepadu Kerian KIGP yang melibatkan kawasan seluas 1000 ekar dengan anggaran peruntukan 4 bilion ringgit. Rafizi berkata masalah itu gagal diselesaikan ketika Perikatan Nasional menjadi kerajaan walaupun mempunyai maklumat tanggungjawab dan kuasa. Sebaliknya kata menteri itu, Kerajaan Madani mengambil langkah awal ketika melihat keseluruhan masalah air di seluruh Malaysia. Jadi kalau perikatan nasional jadi kerajaan persekutuan 33 bulan, kalau dia dah buat keputusan dulu lagi selesai, hutang dia berhutang, wang dia ambil tapi kita tak nampak pergi mana wang itu. Dan dia sebagai Menteri Air sampai ke sudah tak sel selesaikan masalah itu kata Rafizi. Tak sampai satu tahun kerajaan Madani ambil alih, tanpa ada PRK Sungai Bakap pun, Anwar Ibrahim suruh jadi saya kena ikut. Ini dah berlaku lama dan saya ingat awal tahun lagi. Semasa kita melihat keseluruhan masalah air di Malaysia, yang bising di Kelantan pun kita sedang selesaikan yang tak bising sangat di utara tapi berlaku pun kita dah buat peruntukan kata Rafizi lagi. Jadi sekali lagi saya nak tanya Tuan Ibrahim Tuan Man. Kau orang semasa jadi kerajaan yang kawal duit banyak peruntukan untuk janawi bawah Kenapa kamu menteri air tak tolong penduduk di sini? Sekarang baru nak datang jadi penghasut kata Rafizi lagi. Saudara, beberapa komen daripada netizen berkait isu ini mengatakan inilah level menteri, tahap level menteri pembangkang katanya. Pak Ibrahim tahu tadah air saja kata salah seorang netizen di ruangan komen. Mr. Sakau kata nak air ke nak isle. Dah cukup jumlah apa kabar menantu tak pulang lagi. Apa tuan penasihat empat negeri buat? Kalau ini kali ini Madani menang Sungai Bekap katanya. Betul kata Rafizi kata lain guna. Apa Tuan Ibrahim buat semasa dia jadi menteri? Tapi siapa pula ADUN di situ waktu itu? Kes air ini isu negeri. Kalau isu ini dibawa ke pihak menteri baru kita boleh suruh Tuan Ibrahim nak jawab. Dah pun kata beliau. Alahai Kelantan hampir semua ADUN dari Pas pun kata AKJ. Ibrahim ni pun dari Kelantan tapi tak ada apa dia buat masa dia pegang menteri air dulu. Kamu ni memang memaki hamun kenapa Oda, otak dah masuk air ke kata AKJ. Deva kata tak perlu buang masa tanya dia, ambil contoh Kelantan dah cukup, senang cerita. Dia orang tak tahu buat apa-apa kata Deva. Saudara-saudara sekalian, harimau satu kata, takkan Rafizi tak tahu, jangan buat wayanglah katanya. Red Perot kata, Tuan Ibrahim semasa menjadi Menteri Alam sekitar 33 bulan tak buat apapun. Rupanya ISO pun tak tahu. Motosikal guna minyak apapun tak tahu. Sebenarnya tak layak Menteri pun. Menteri cap ayam dapat jawatan, jawatan Menteri pun melalui tebuk atap kata Red Parrot. Sekian untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye-bye. Salam sejahtera. Bila sebut Muhyiddin dan Mahathir, pasti anda teringat prestasi mereka. Tak boleh disangkal bahawa sepanjang pemerintahan Mahathir sebagai Perdana Menteri sebanyak dua kali, banyak sumbangan beliau. Namun demikian, banyak juga perkara-perkara yang sebenarnya agak kontroversi ketika beliau menjadi Perdana Menteri. Hari ini, patutlah tidak puas hati prestasi Kerajaan Madani. Orang kuat pun Muhyiddin dan Mahathir. Ha. Terbongkar sudah. Siapa orang kuat Institut Masa Depan Malaysia Masa yang mengeluarkan kajian kononnya 58% responden tidak berpuas hati dengan prestasi kerajaan madani. Yang ini memang lucu, yang ini memang sangat-sangat lucu. Rupa-rupanya ini orang kuatnya. Simakan di laman web Rosmi Institute itu mendapati pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin merupakan pengerusi dan pengasas masa. <laughs> Ini satu perkara yang memang lucu. Pastilah kalau Muhyiddin adalah pengerusi kepada masa, sudah tentu hasil kajiannya akan lebih menjurus kepada Muhyiddin Yassin untuk mengap-apkannya, untuk menaik-naikkan nama Muhyiddin dan bukannya me, uh, membuat satu kesimpulan, satu dapatan ataupun satu uh, Keputusan diumumkan yang natural Ianya pasti berat sebelah Anda pun dapat fikirkan secara logiknya Sementara itu seorang lagi pengasas ialah Tun Dr. Mahathir Mohamad Dengan pemegang amanah antaranya ialah Datuk Dr. Razi Jidin dan juga Naib Presiden Bersatu Mengulas status masa Pemerhati politik Najib Bakar mempersoal Hasil kajian yang turut merumuskan bahawa ekonomi negara menjadi semakin meruncing itu. Institute Masa Depan Malaysia Perikatan Nasional. Sebenarnya Institute Masa Depan Malaysia ataupun Masa itu ialah Perikatan Nasional itu rumusannya mudah sahaja kata pemerhati politik Najib Bakar. Jawab servis sendiri guna Saitro Seorang sepuluh akaun agaknya sindir beliau lagi Pastilah mereka akan membuat satu kajian responden yang akan aa, merumuskan keuntungan untuk mereka Cubalah buat natural baru kita tahu Najib turut berkongsikan gambar pejabat masa yang beralamat di Jalan Ara dekat bangsa di Ibu Negara. Masa mendakwa kajian yang dijalankan melibatkan 1,920 responden berumur 18 tahun ke atas di Semenanjung Malaysia. Mereka kononnya ditemu bual mengenai isu-isu semasa ekonomi, sosial dan politik menerusi telefon dari 30 April hingga 26 Mei lalu. Institut itu turut memaklumkan hanya 39% responden Melayu menyatakan mereka berpuas hati dengan prestasi Anwar sebagai Perdana Menteri. Manakala responden China dan India masing-masing 74 dan 60%. Saudara-saudara sekalian, pendedahan ini memang luar biasa. Akhirnya, tembelang sebenar konon kajian masa ini adalah ini dia orang kuat Muhyiddin dan Mahathir patutlah tak puas hati prestasi kerajaan Madani. Jumpa lagi. Bye-bye.